Ada di hari yang keempat Ramadan pada hari ini. Saya mengucapkan selamat berpuasa kepada seluruh muslim-muslimat di seluruh negara. Jadi sebelum kita meneruskan tajuk kita pada pagi ini, mari sama-sama kita follow, like and share page TV Wanita Sejahtera. Semoga kita dapat memberi sokongan supaya ilmu ini kita dapat panjangkan kepada semua warga kita di seluruh negara, insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan kepada orang-orang yang terdahulu daripada kamu, la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Takwa inilah sebenarnya yang menjadi target ataupun matlamat utama kenapa Allah Subhanahu taala mewajibkan kita berpuasa. Pentingnya takwa dalam kehidupan kita. Cuba bayangkan muslimin muslimat sekalian, kalau dalam sebuah keluarga ada ibu bapa yang bertakwa, ada anak yang bertakwa, bayangkan betapa aman, betapa damai, tenangnya rumah tangga. Begitu juga dalam satu masyarakat. Jika kita ada pemimpin yang bertakwa, kita ada rakyat yang bertakwa, betapa bahagianya, amannya satu masyarakat yang didiri anggotanya orang yang bertakwa. Begitu juga dalam sebuah kerajaan dan sebuah negara. Sekiranya pemimpin negara bertakwa, rakyat yang menyokong kerajaan juga bertakwa, masya-Allah, tak ada isu, tak ada pening-pening kepala, macam-macam isu yang berlaku dalam negara. Jadi insya-Allah marilah kita berlomba-lomba untuk kita mencapai takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah anugerahkan kita dapat berada di bulan Ramadan yang penuh berkat. Bulan Ramadan yang ditunggu oleh seluruh umat Islam di seluruh dunia. Bulan Ramadan yang di dalamnya penuh dengan gandaan pahala. Bulan Ramadan yang dibuka segala pintu syurga, ditutup segala pintu neraka. Bulan Ramadan yang diikat segala syaitan. Bulan Ramadan yang di mana diampunkan dosa-dosa kita. Bulan Ramadan yang dimakbulkan segala doa-doa kita, masya-Allah. Dan bulan Ramadan adalah bulan yang Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan kita puasa dan diberikan ganjaran yang terbaik bagi orang yang mengerjakannya. Masya Allah. Sebab itulah setiap orang yang beriman pasti akan sangat gembira berada di bulan Ramadan. Amat malang orang yang diberi kesempatan berada di bulan Ramadan tetapi Ramadan tidak dapat meningkatkan pahalanya, tidak dapat meningkatkan amal kebajikannya. Amat rugi. Dalam kita berada di bulan Ramadan ini, Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kepada kita, Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan yang Allah turunkan Al-Quran. Hudan lin-nas, untuk memberi hidayah, petunjuk kepada manusia. Yang mana betul, yang mana salah. Wal furqan, pembeza antara yang benar dan yang salah. Jadi betapa pentingnya dan betapa rapatnya kaitan puasa dan Al-Quran. Allah turunkan Al-Quran di bulan Ramadan dan Allah wajibkan kita juga berpuasa di bulan Ramadan. Jadi Ramadan dan Al-Quran ini tak boleh dipisahkan. Malah para sahabat dulu mereka berlomba-lomba untuk baca Al-Quran. Imam Asy-Syafi'i baca Quran di bulan Ramadan boleh khatam sebulan bulan Ramadan 60 kali khatam. Malah ada sahabat-sahabat Rasulullah yang khatam 3 hari sekali khatam. Masya-Allah. Jadi kita lihat bagaimana kesungguhan mereka membaca Al-Quran. Jadi insya-Allah kita ambillah kesempatan ini, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, untuk kita perbanyakkan bacaan Al-Quran di bulan yang penuh berkat ini. Bagaimana untuk kita mencapai takwa? Sebab kita semua tahu Ramadan ini adalah diperintahkan oleh Allah kita berpuasa dan tujuan kita disuruh puasa la'allakum tattaqun, supaya kita menjadi orang takwa. Takwa ini adalah seorang yang benar-benar mentaati Allah dengan penuh keimanan, dengan penuh keyakinan dan sentiasa mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kita nak mencapai takwa ini, hendaklah kita laksanakan puasa ini dengan penuh keikhlasan, dengan penuh rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah yang kita lakukan dengan penuh rasa cinta dan kasih kepada Allah, sudah tentu dia tak akan rasa berat, tak akan rasa beban. Pasal kita laksanakan dengan penuh hati, dengan rasa cinta dan kasih, dan cinta
yang kasih yang tertinggi yang selayaknya hanyalah kita letak pada Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian. Oleh itu dalam kita melaksanakan ibadah Ramadan ini, maka kita hendaklah mengajak ahli keluarga kita untuk sama-sama meletakkan keimanan dan keyakinan yang sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita laksanakan sama ada ibadah Ramadan di siang hari dengan berpuasa, malam hari dengan qiyamul lail, dengan baca Al-Quran, dengan penuh rasa kasih dan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sangat mengasihi di bulan yang penuh berkat ini kita memperbanyakkan ibadah. Termasuk ibadah yang sangat disukai oleh Allah di bulan Ramadan ialah ibadah sedekah. Sedekah sangat penting di bulan Ramadan. Malah Nabi SAW bersedekah di bulan Ramadan ibarat angin yang bertiup kencang. Maknanya tidak ada apa yang tinggal. Semuanya disedekahkan untuk mendapat ganjaran yang sebesar-besarnya sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini ramai saudara-saudara kita yang memerlukan pertolongan dalam suasana negara kita yang masih lagi berdepan dengan pandemik COVID-19. Ramai yang kehilangan pekerjaan. Malah kita lihat ekonomi kita semakin terjejas dengan suasana pandemik. Ada banyak kedai-kedai yang tertutup. Ramai yang mereka menganggur. Anak-anak kita yang baru belajar universiti, baru habis belajar, mereka tak ada peluang pekerjaan. Maka dalam keadaan berpuasa, dalam keadaan nak menyambut hari raya, mereka sangat memerlukan sumbangan dan pertolongan. Oleh itu bagi kita yang ada kemampuan, jangan hanya pentingkan diri kita sendiri. Lihat saudara-saudara kita, terutama kaum kerabat kita yang terdekat. Mak kita, saudara kita, adik-adik beradik kita, sepupu kita, mak saudara kita. Bantulah mereka sekadar yang kita mampu. Kalau kita tak mampu, tak bantu, siapa lagi akan bantu mereka? InsyaAllah. Dan di samping itu, kalau kita ada ruang, kita kerjasamalah dengan pihak JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat, atau dengan NGO-NGO yang melaksanakan kerja-kerja amal di bulan Ramadan. Lihatlah jiran-jiran tetangga kita yang memerlukan. Banyak sebenarnya ruang-ruang untuk kita menghulurkan sedekah. Dan ingat, setiap sedekah kita ni Masya Allah di bulan Ramadan ini ganda sampai 700 kali ganda. Nabi SAW menyuruh kita bersedekah walaupun hanya dengan sebelah biji tamar. Masya Allah, takkanlah kita sebelah biji tamar pun tak mampu bersedekah. Jadi jangan kita tunggu nanti jadi orang kaya baru nak sedekah. Ambillah peluang 5 masa sebelum datangnya 5 masa. Masa muda sebelum datangnya tua. Untuk kita beribadah, untuk kita buat laksanakan tanggungjawab terhadap agama. Laksanakanlah ketika Allah bagi tenaga kita yang penuh di usia muda. Sebelum datangnya tua dalam keadaan macam-macam penyakit, nanti keuzuran dan sebagainya. Ambillah peluang masa lapang sebelum datangnya sibuk. Ketika Allah bagi ruang untuk kita bersedekah, bersedekahlah. Jangan tunggu saat-saat genting yang kita tidak boleh melaksanakan. Apalagi saat kematian yang kita tak ada ruang lagi untuk bersedekah. Kalau orang yang meninggal tu boleh beri, tak boleh kembali ke dunia, nescaya mereka akan berlebur untuk datang ke dunia. Untuk apa? Untuk bersedekah. Sebab mereka lihat bagaimana perlunya pahala sedekah apabila mereka sudah berada di alam barzah. Masya Allah. Ambillah peluang ketika Allah bagi kekayaan sebelum datangnya kesempitan. Kekayaan yang Allah bagi pada kita sebenarnya adalah ujian. Rezeki yang Allah bagi pada kita sebenarnya bukan hak kita seorang. Di dalamnya ada hak orang lain. Sebab itulah kita tunaikanlah hak ni, hak jiran kita, hak keluarga kita, hak saudara-saudara muslimin muslimat, ya. Supaya pastikan supaya setiap kita dapat memanfaatkan setiap sen rezeki ini pada jalan Allah. Orang yang beriman itu ialah orang yang sebagaimana disebut oleh Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulih summa lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa ulaika humus shadiqun. Orang-orang beriman itu ialah mereka yang sungguh-sungguh beriman kepada Allah dan Rasul tanpa ragu-ragu, dan mereka sanggup berjihad dengan harta dan diri mereka untuk jalan Allah. Mereka inilah orang yang shadiqun. Jadi insya-Allah kita nafkahkanlah rezeki pada jalan Allah. Kita tengok bagaimana Sayyidatina Khadijah yang berkorban seluruh harta untuk jalan Allah. Jadi di mana kita nak cari insan-insan mulia sehebat Khadijah di dunia akhir zaman ini, masya-Allah. Terusnya muslimat yang dikasihi sekalian, ambillah masa Allah bagi peluang kita masa muda sebelum datangnya tua, masa kaya sebelum datangnya miskin, masa lapang sebelum datangnya sibuk, masa Tuhan bagi sihat sebelum datangnya sakit, dan masa hidup sebelum datangnya kematian. Jadilah oleh itu kita laksanakanlah tugas kita dengan sebaik mungkin. Dalam melaksanakan tarbiyah Ramadan ini juga, hendaklah kita kena perbanyakkan
iaitu kena perbanyakkan doa kita kepada Allah. Anak-anak kita memerlukan doa daripada ibu. Anak-anak kita memerlukan kasih sayang daripada ibunya. Maka doa ibu, doa ayah tanpa hijab. Apalagi sepanjang bulan Ramadan ini, bulan yang sangat mustajab doa. Terutama di saat dekat dengan berbuka puasa. Jadi sebab itulah muslimin-muslimat yang dikasihi sekalian, jangan kita abaikan, perbanyakkan doa untuk anak-anak kita. Kalau kita ada 10 anak, setiap anak-anak kita 10 orang sebutkan namanya dalam doa kita. Dan setiap sujud kita, doa Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami pasangan hidup kami dan anak-anak yang qurrata ayun, menjadi penyejuk kepada mata hati, dan jadikanlah kami pimpinan bagi orang yang takwa. Ramadan bulan yang kita seharusnya ambil kesempatan perbanyakkan doa kita. Semoga keluarga kita, anak-anak kita semua menjadi anak-anak yang soleh dan soleha, yang akan membawa semua keluarga kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita perbanyakkanlah doa kita, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, bulan Ramadan adalah bulan untuk kita menghubungkan silaturahim, terutama kaum kerabat yang terdekat kita, ya. Dan bulan Ramadan juga bulan untuk kita merasai betapa deritanya orang yang susah dan miskin. Sebab itulah apabila kita lapar, bagaimana pedihnya perut kita, bagaimana dahaganya tengkuk kita, begitulah pedihnya perut orang miskin, begitulah dahaganya orang yang susah. Bagaimana mereka tidak ada apa jaminan apa yang mereka untuk makan ataupun untuk berbuka. Tapi mungkin bagi kita sudah ada makanan untuk kita berbuka. Oleh itu, puasa menginsafkan kita betapa kita perlu kasih mengasihi antara sesama insan. Betapa puasa mendidik jiwa kita supaya kita sabar dalam kehidupan. Puasa mendidik kita supaya sentiasa peka dan prihatin dengan masalah orang di sekitar kita. Puasa mendidik kita betapa untuk kita mengenali bahawa kehidupan ini sekejap sangat. Sebab kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Nabi SAW berpesan kepada kita, puasa ini perisai yang akan jadi benteng antara diri kita neraka. Tapi syaratnya puasa kita puasa yang betul, puasa yang baik. Sebab ramai orang yang berpuasa tapi Nabi kata tidak ada apa-apa bagi mereka kecuali dapat lapar dan dahaga sahaja. Maknanya mereka berpuasa tapi mulutnya tidak berpuasa daripada berkata yang haram. Mereka berpuasa tapi matanya tidak berpuasa daripada melihat yang haram. Mereka berpuasa tapi telinganya tidak berpuasa daripada mendengar yang haram. Puasa yang macam ini tidak ada pahala. Jadi sebab itulah kita mesti membentuk peribadi puasa kita menjadi puasa yang terbaik, supaya puasa kita menjadi puasa yang dapat membawa kita menjadi perisai dinding antara kita dengan neraka. Jadi insya-Allah kita cuba buat perubahan pada tahun ini, insya-Allah, supaya puasa kita menjadi puasa yang terbaik. Dan insya-Allah kita cuba hidupkan sunnah Nabi SAW dalam ibadah puasa kita, termasuk dalam qiyamul lail kita, dalam sahur kita, dalam sedekah kita, dalam ibadah kita, kita ikut sunnah Nabi SAW. Insya-Allah kalau kita sentiasa mengamalkan sunnah Nabi, insya-Allah kita akan mendapat barakah, termasuklah barakah apabila kita bersahur. Jadi insya-Allah bersahur adalah sunnah Nabi SAW yang kita tidak boleh pandang kecil. Walaupun perkara itu hanya bangun makan, tetapi dia akan mendapat berkah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada pagi ini saya diberi tajuk iaitu berkaitan dengan sunnah bersahur. Alhamdulillah. Di antara hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita bersahur, dan kalau kita tengok daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ya, bermaksud bersahurlah kamu, sesungguhnya sahur itu terdapat keberkatan. Masya Allah. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sahur itu ada keberkatan, yang mungkin kita tak fikir apa maksud barakah. Orang yang melaksanakan saja lah yang akan merasai keberkatan pada sahur. Dan kita lihat bagaimana sahur ini sangat dituntut dalam Islam. Malah sahur ini lah yang membeza antara puasa orang Islam dengan puasa orang bukan Islam. Kita tengok puasa orang bukan Islam, ahli kitab, mereka tidak bersahur. Tetapi
kita orang Islam disunahkan bersahur. Jadi jangan ringankan ibadah sahur. Walaupun kita bangun makan, tapi dapat pahala. Masya Allah. Bagi kita sebagai ibu, bersahur ini adalah satu kerja, satu jihad juga, sebab bukan mudah nak bangunkan anak-anak kita bangun makan sahur. Maklum saja budak-budak, kadang-kadang mereka bangun mengantuk, tak nak makan, tak lalu, tak ada selera. Jadi kitalah sebagai ibu kena kreatif bagaimana untuk masak menu yang boleh membuka selera anak-anak untuk bersahur. Masya Allah. Jadi ibu-ibu yang kreatif, yang baik, sebenarnya ibu-ibu ni dapat pahala yang sangat besar, Masya Allah, untuk kita membimbing, mendidik anak-anak kita supaya mereka kuat untuk meneruskan ibadah puasa untuk hari esoknya. Jadi insya Allah sahur sebagaimana yang kita semua tahu bermula daripada akhir malam, iaitu sebelum subuh sehingga terbit fajar siddiq, ya. Jadi terbit fajar sadiq, jadi makna fajar sadiq ni fajar yang fajar yang sebenar. Jadi sebelum masuknya waktu subuh kita disuruh bersahur, dan sunnah kita untuk melewatkan waktu sahur. Ada orang yang bersahur, kadang-kadang dia bersahur sebelum tidur. Ni bagi mereka ni dia nak shortcut, kira bangun tu tak payah sahur dah, sebab sebelum tidur sudah sahur. Sebenarnya tidak sunnah Nabi. Sunnah Nabi SAW adalah melewatkan waktu sahur sehingga hampir kepada waktu subuh, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu. Dia berkata, Nabi SAW menyebutkan, iaitu kami telah bersahur bersama Nabi SAW, kemudian kami bangun mendirikan salat. Aku telah bertanya berapa jarak antara keduanya, maka Nabi SAW menjawab, iaitu jarak antara sahur dengan sebelum masuknya waktu subuh, iaitu 50 ayat. Kalau kita baca Quran, maknanya sempat baca 50 ayat Al-Quran, ya. Hadis riwayat Muslim, Nasa'i dan Ibnu Majah. Masya Allah, 15 ayat dalam hadis ini bermaksud kadar tempoh ayat Al-Quran, lebih kurang sama dengan kadar masuk imsak dengan waktu kita berhati-hati dengan waktu subuh ini, iaitu tempoh jarak untuk bila boleh paling lewat kita boleh melewatkan sahur. Jadi insya-Allah kita cuba awalkan. Jadi kalau subuh itu masuk dalam pukul 6:10 minit ataupun 6 lebih, maka kita 10 minit atau 15 minit sebelum subuh itu kita dah masuk imsak. Jadi sebaiknya kita sahur sebelum itu, dalam pukul 5:30 ataupun 5 suku ataupun pukul 5 pagi adalah terbaik dah untuk kita makan sahur, insya-Allah. Dalam melaksanakan tugas kita sebagai ibu, terutama dalam kita membimbing keluarga ni, hendaklah kita ambil kesempatan di waktu sahur ini untuk mengajak keluarga bangun pagi, bangun malam. Ya, sebab bangun takkanlah bangun hanya untuk makan. Sebenarnya di sini ada tarbiyah. Allah nak didik kita supaya biasa bangun malam, ya. Kita bangun malam 30 hari, ya Allah didik kita bangun waktu pagi, bangun sebelum subuh, bangun untuk sahur, supaya diharapkan kita dah menjadi kebiasaan bangun malam. Lepas daripada Ramadan terus bangun awal malam, terus bangun sebelum subuh untuk kita kerjakan qiyamul lail. Ini hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sayangnya Allah kepada kita, masya-Allah. Jadi sebab itulah kita lihat banyak keberkatan yang ada pada bersahur, ya. Keberkatan kita tengok, yang pertama kita dapat ikut sunnah Nabi. Kita ikut sunnah Nabi SAW ni dapat pahala yang sangat besar, masya-Allah. Dan dapat juga kita apabila kita bangun malam, kita dapat bangun sembahyang tahajud, kita dapat bangun sembahyang sunat tasbih, kita dapat bangun solat hajat, dan kita dapat bangun baca Al-Quran, berzikir, berdoa, beristighfar sebelum kita makan sahur, ya. Jadi insya-Allah dengan kita lakukan ibadah ini, rohani kita akan semakin kuat. Dan kita lihat keberkatan yang ada juga
dari sudut badan kita, fizikal kita, keberkatan sahur ini iaitu untuk memberi bekalan tenaga dan nutri kepada badan kita, untuk menguatkan semangat kita untuk kita berpuasa supaya kita tidak terlalu letih, tidak terlalu dahaga untuk kita berpuasa esok harinya. Jadi Masya Allah, jadi hikmah yang sangat besar. Bukan sahaja kita dapat pahala sunnah, kita dapat badan yang sihat, kita juga dapat bangun untuk beribadah, memohon ampun kepada Allah. Jadi bangun sahur ini sangat besar pahalanya dalam Islam. Dan kalau kita tengok di sudut kajian sains, Masya Allah, puasa ini sebenarnya sangat besar kelebihannya. Puasa ini mengikut kajian sains, puasa ini sebenarnya penawar kepada badan kita penyakit-penyakit yang ada dalam badan. Malah apabila kita berpuasa, sebenarnya dia merangsang beberapa perubahan dalam badan yang melibatkan metabolisme badan, dan perubahan ini boleh membantu ke arah pembersihan dan pembaikan dalam badan. Jadi sebab itu apabila kita berpuasa, sebenarnya kita sedang memproses, membersihkan badan kita. Masya Allah. Organ juga berpuasa dapat berehat dan membantu badan kita untuk mengeluarkan segala sel-sel kotoran yang ada dalam kita dan menyegarkan kembali sel-sel kita awet muda. Hikmah yang sangat besar. Dan puasa ini adalah cara rawatan yang tertua di dunia yang telah diamalkan oleh orang-orang terdahulu. Rupanya orang sebelum Islam ni mereka juga berpuasa. Bukan sahaja selepas kedatangan Islam, sebelum Islam mereka puasa. Sebab puasa ini adalah satu cara rawatan penyakit yang terbaik. Jadi sebab itulah insya-Allah kita marilah sama-sama kita mengajak anak-anak kita, keluarga kita supaya kita mengamalkan puasa dengan puasa yang baik dan jangan abaikan sahur. Insya-Allah kita sediakan menu yang sihat, menu yang sesuai dan yang boleh membuka selera anak-anak, pastikan menunya halal dan menunya dapat memberi kecergasan pada anak-anak kita insya-Allah. Jadi ibu-ibu yang bijak, ibu-ibu yang akan sentiasa memikir bagaimana untuk yang terbaik untuk dirinya dan untuk keluarganya. Jadi ibu yang solehah yang akan pasti akan memberi yang terbaik untuk anak-anaknya dan keluarganya, bukan sahaja terbaik di dunia, malah terbaik di akhirat. Semoga kita semua mencapai syurga Allah, menjadi ahli syurga di akhirat. Jadi saya ucapkan selamat berpuasa, selamat bersahur. Semoga kita mendapat puasa yang mabrur insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.